Ini adalah suatu cara yang telah pun kita fikirkan yang terbaik untuk kawasan dan penduduk di Gantau. Kerana masalah banjir, tuan-tuan puan sekalian, merupakan satu masalah yang pada sebelum dan pada awal saya jadi Menteri Besar di Negeri Sembilan dulu, banjir ini merupakan satu masalah kepada kita. Setiap tahun Gantau ni mesti banjir, dekat Seliau ke, dekat Lin Sum ke, dekat dengan Pulau Sawah ke, semua banjir. Dan yang selalu banjir di Linggi, di Lubuk Cina, kawasan Dr. Waldin, memang setiap tahun memang kita dah bersiap dah, bersiap sedia untuk kita menghadapi masalah banjir apabila musim hujan ataupun musim tengkujuh datang melanda negara kita. Kita tak boleh elak dah. Memang itu dah menjadi sebahagian daripada masalah yang dihadapi setiap tahun. Jadi saya kata kita tak bolehlah duduk. Cuma berserah kepada Allah Ta'ala saja, walaupun ini merupakan sesuatu yang di luar kemampuan kita. Tapi kita sebagai manusia, kita boleh berusaha untuk mengelakkan sesuatu dan untuk memperbaiki keadaan. Maka Kerajaan Negeri Sembilan, saya telah berunding dengan Kerajaan Persekutuan bahawa masalah banjir dan juga penyelenggaraan sungai bukan saja di Negeri Sembilan ini tetapi di seluruh negara perlu kita buat dan lakukan secara sistematik. Sungai perlu diurus seperti kita mengurus jalan raya. Kita menghabiskan berbilion ringgit setiap tahun untuk kita menyelenggara jalan raya. Tetapi kita tidak pernah ambil peduli tentang sungai-sungai, payau-payau dan kawasan lumbung di negara kita. Bahkan ia semakin hari semakin keadaannya menguncing, sungai-sungai, tanah diuntuk dan macam-macam lagi. Makanya saya telah menyarankan kepada Kerajaan Persekutuan, jika kita berbelanja begitu besar untuk menyelenggara jalan raya, kita juga mesti berbelanja besar untuk menyelenggara sungai. Dan sungai adalah menjadi sebahagian daripada kehidupan kita seperti mana juga jalan raya.